untuk fish dan tomatoes. Potato mash. Ini untuk masuk susu ya. Lepas tu boleh stir ingredients. Silakan. Masuk butter ya. Silakan. Cukup rasa. Ini dia dah siap pun. Hari ni nak buat mashed potatoes gravy. Saya nak pakai ni jugalah. Jom. Dan masuk adalah kecap. Yeah. Dah siap. Ini untuk apa nama dia weh? Action. Ini fried up. Cut. Sekarang nak buat ikan flah. Betul eh? Kalau nanti akhir masak fried fish. Bahayalah. Fish, flah, and apa kak? Wait. Terlupa lah. Dan bahan-bahan ialah fish, flah, bread, crumb. Dan jom masak ikan. Jom. Ini dah kering. So nak masuk otak. Ini kasih mendidih. Silakan. Air sejuk masuk flah. Jom. Ini ikan nak masuk flah. Dan bread crumb. Go. Ini dah saya nampak. Sedap. Sedap. Jom dengan layan makan. Sekarang ni, jom makan.